Nang spesies suka serai tak? Okay, serai, serai. Ini kita lihat. Hai, cute. Explore, explore. Belum sapu ke. Mesti nak sapu. Nak tu nak balik tu lah. Nak balik lah. Sebuah balik. Situ-situ. Sebuah balik. Cebos ya, sita-sita. Cebos ya. Cute. Lu nak pulang eh? Tuh, lu nuju ke rumah. Apa bunyi? Apa bunyi? Yang dia olah tak meh. Ni nak bergoyang. Ni lilit kita meh. Minat mak ngigit daun serai juga ni tu tenang sama spesies dedek mana? Tahu. Pas ngigit daun serai siapa tu? Tahu. Nak kerin ya gigit eh kena. Ya, tahu. Tangga tak nilit bagu. Saya dah tahan selalu gigitnya. Eh, batu dah ti nak main dengan batu. Keras ya. Tangga tak mikir tak kan. Nak main dengan batu ya, tangga tak. Dia tulak-tulak eh ke batu. Lion King, kiat na Lion King tu. Jangan gigit. Mak naik gigit tali nyempun tu. Oh. Pulang je, pulang. Tak rumah atas sini. Je, pulang tak. Oh, syih. Oh. Ya, agak tak kaki. Duh, duh. Terkait-kait lah. Tak li kau terkait. Jelah, pulanglah kita je.
Oh, duduk sih amin enggak tak. Gigit daun kering meh. Gigit daun keringnya. Eh, pandai daun hidup gigit eh kering ke hidup ya? Seketijak nanya teh. Abis terbalik. Takut deh. Masuk nang. Berani hitam di kaki kita. Selamat asal di kaki kita. Ustaz bagus meh. Wah, nyingo benar nyingo meh. Masuk nang. Motosikal takut tengah tak. Takut naik masuk meh. Dah pulang tak aja. Eh siram belum mah? Meh belum disiram. Jojo pulang tak? Ya, tagit. Pulang. Gua lima awal gila kau ambil ya, tinggal kecil-kecil. Sampai ke masak mah. Dah warna coklat warna. Ah, dah lama gila. Sudah timbul aku nampak batang. Eh, oh jangan kau biar kak. Si Evan dia biar kak sih. Okay, jom masuk. Eh, belum siram tanaman tak meh? Okay, dah. Bye-bye.